kita tidak mempunyai peluang untuk mengundi pemimpin nomor satu negara kita, begitu. Betul. Itu beruntung rakyat Indonesianya karena mereka. Pasangan 02 Prabowo Gibran itu di 51,9%, pasangan 03 20,3%. Pemilu di Indonesia rupanya juga menyita perhatian negara tetangga kita, Malaysia. Media Malaysia yang cukup getol meliputnya adalah televisi Astro Awani. Selain meliput langsung di Indonesia, Astro juga sering mengadakan program perbincangan mengenai pemilu di Indonesia. Nah, berikut ini adalah pendapat pakar dari Malaysia mengenai pemilihan presiden di Indonesia dan hasil survei terbaru. Kenapa pemilu Indonesia sentiasa dekat dengan Malaysia dan juga rakyat Malaysia dan juga pemerhati politik di Malaysia begitu berminat untuk mengetahui secara dekat pemilu kali ini? Terima kasih Tuan Haji. Indonesia ini sentiasa kita anggap sebagai abang. Dan kita tidak boleh lari daripada perkembangan apa juga di Indonesia. Jadi oleh kerana itu sentiasa kita mengikuti sama ada secara serius ataupun tidak. Tapi kita ingin tahu. Jadi dalam hal pemilu yang akan berlaku pada 14 hari bulan ini sedikit Tuan Haji ya. Bagi kami di Malaysia ini kawan-kawan di sini dan yang mengikuti kita harus tahu di Indonesia ini pada hari mengundi nanti mereka ada pilihan untuk mengundi ataupun memilih wakil rakyat di DPR, dan pada waktu yang sama mereka juga mempunyai pilihan dan mempunyai peluang untuk memilih pemimpin nombor satu negara, yaitu presiden. Ya, yang itu kita tidak ada, kita keluar mengundi, kita hanya mengundi wakil rakyat. Kita tidak mempunyai peluang untuk mengundi pemimpin nombor satu negara kita, begitu. Betul. Jadi kat sini Indonesia dari sisi itu beruntung rakyat Indonesianya karena mereka bisa memilih wakil rakyat dan kemudiannya boleh memilih presidennya sekali. Jadi oleh kerana pemilihan presiden itu berlaku serentak, makanya kalau kita tengok dari sisi kita di Malaysia ini pilihan atau pileg ini, pilihan raya legislatif ini sudah macam tidak menjadi isu besar. Kerana isu pilihan raya presiden Pilpres ini sebenarnya yang menjadi keutamaan. Jadi yang kita bincangkan hari ini pilihan raya presiden sebenarnya. Betul. Kita tak bincangkan tentang siapa dari parti mana yang paling besar sekali dalam parlimen, kerana itu tak penting. Kerana yang paling penting sekarang siapa nak jadi presiden. Dan kemungkinan yang akan berlaku, presiden ini akan datang daripada satu parti yang mana ada kemungkinan partainya nanti tidak merupakan partai yang paling besar di dalam parlimen, gitu ya. Dr. Konto dan juga Ensat, saya rasa begitu. Kalau di Malaysia, Prime Minister atau Perdana Menteri itu harus datang dari partai yang paling besar di dalam Dewan, begitu. Jadi keberuntungan yang ada di Parlimen Indonesia ataupun sistem pemilu Indonesia ini, setelah presiden itu dipilih oleh rakyat secara khusus pada hari pemilihan, maka presiden itu akan kekal selama 5 tahun dan tidak boleh dites-tes lagi ketika dia sudah dilantik. Sedangkan di Malaysia itu partainya, bukan orangnya, begitu kan. Makanya kita ada sejarah, kita ada pengalaman. Kalau partainya sudah tidak mayoritas lagi di dalam parlimen, makanya bisa bertukar walaupun dalam periode yang 5 tahun itu. Begitu yang saya baca. Jadi apalagi sekarang ini yang jadi calon ini sangat menarik ya. Kita ada Pak Anies Baswedan. Menarik bagi saya kerana apa? Kerana dia juga profesor. Dan background itu dengan kami ini lebih kurang sama. Dan kemudiannya di pihak Prabowo ini bagi saya dia dulu sudah 2 kali kalah sama Pak Jokowi. Tapi sekarang minta maaf saya bukan mau masuk campur, tapi ini yang saya lihat dari jauh ya. Tiba-tiba sekarang Pak Prabowo mengusung anak kepada Pak Jokowi begitu. Sedangkan bapaknya sudah kalah 2 kali. Jadi ini bagi kami sangat menarik. Dan satu lagi Pak Ganjar. Dan Ganjar ini didukung oleh partai yang selama ini sangat dominan dan besar. Bahkan kalau kita lihat members of parliament itu, partai PDIP itu dari segi wakilnya di DPR paling besar.
Jadi itu yang menjadikan pilihan raya pada kali ini bagi kami sangat menarik dan kami menantikan keputusannya. Simulasikan surat suara yang mungkin yang akan dipakai nanti di pemilu, maka perolehan suara untuk pasangan 01 Amin itu meningkat lagi dari yang tadi 23,3%. Pasangan 02 Prabowo Gibran itu di 51,9%, pasangan 03 20,3%, dan yang belum menentukan pilihan atau tidak jawab di survei ini ada sekitar 4,4%. Nah ini kalau mau lihat angka ini secara sederhana, Rifana, pertanyaan tadi kan pertanyaan ini paling sering dipertanyakan sekarang, 1 atau 2 putaran gitu. Nah, kalau angka ini memang terjadi pada hari H tanggal 14, kemungkinan besar berarti 1 putaran dong, ya kan? Iya, nanti tapi tentu lagi-lagi ini kan survei, bukan hari H. Ya, ini kalau pemilu dilaksanakan sekarang. Sistem negara Malaysia dan Indonesia memang amat berbeda. Malaysia menganut sistem pemerintahan parlementer, adapun Indonesia menerapkan sistem presidensial. Di Malaysia, Perdana Menteri adalah anggota parlemen dan ia dipilih oleh parlemen. Adapun di Indonesia presiden dipilih langsung oleh rakyat. Wewenang Perdana Menteri di Malaysia sebatas menjalankan kekuasaan pemerintahan. Sedangkan peran sebagai kepala negara dimiliki oleh Yang di-Pertuan Agong. Adapun di Indonesia, Presiden menjalankan kekuasaan pemerintahan sekaligus merangkap sebagai kepala negara. Sebagai gambaran, berikut ini adalah kekuasaan Yang di-Pertuan Agong di Malaysia, yang perannya mirip dengan kekuasaan Presiden sebagai kepala negara. Jawatan Yang di-Pertuan Agong, dan kemudian Yang di-Pertuan Agong ni akan dipilih dalam kalangan raja yang memerintah 9 buah negeri dalam persekutuan. Dalam slide sebelum ni pun cikgu ada menyentuh mengenai 9 buah negeri ini, di mana di sini cikgu ulang lagi, antara 9 buah negeri ini kita tengoklah negeri-negeri yang ada raja, iaitu Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Pahang, Terengganu dan juga Kelantan. Ini 9 buah negeri ini yang ada raja. Kemudian pemilihan Yang di-Pertuan Agong. Biasanya pemilihan Yang di-Pertuan Agong ini akan dilaksanakan oleh Majlis Raja-Raja. Ini pun sebenarnya cikgu ada sentuh mengenai dalam slide sebelum ni, di mana kita lihat fungsi Majlis Raja-Raja kan, di mana antaranya ialah melantik Yang di-Pertuan Agong dan juga timbalan Yang di-Pertuan Agong. Jadi di sini pun kita lihat di mana jawatan untuk timbalan Yang di-Pertuan Agong juga turut diperkenalkan. So kita adalah Yang di-Pertuan Agong dan juga timbalan Yang di-Pertuan Agong. Sama juga timbalan Yang di-Pertuan Agong pun dilantik oleh Majlis Raja-Raja. Jadi di sebelah ini, kita lihat sedikit jadual di mana menunjukkan senarai Yang di-Pertuan Agong di negara kita. Bermula sejak kita merdeka pada tahun 1957, kita ada Yang di-Pertuan Agong kita yang pertama, iaitu daripada Negeri Sembilan. Kita kata tadi kan, dipilih daripada 9 buah negeri kan. Jadi akan ikut giliran juga. Jadi setiap 5 tahun akan ditukar. Jadi oleh sebab tu kita akan lihat di mana mula-mula adalah Negeri Sembilan. Yang di-Pertuan Agong dari Negeri Sembilan yang pertama ini ialah Almarhum Tuanku Abdul Rahman Ibni Almarhum Tuanku Muhammad. Ini kita yang pertama, yang dilantik yang pertama. Kedudukan Yang di-Pertuan Agong ni dianggap sebagai Ketua Utama Negara. Maksudnya Yang di-Pertuan Agong ni adalah Ketua Utama negara kita. Ini termaktub di dalam Perkara 32 Perlembagaan Persekutuan. Malah Yang di-Pertuan Agong ini menjadi punca kedaulatan, ketaatan kita, perpaduan rakyat, kebesaran dan kemuliaan negara. Selain itu, keutamaan kedudukan dalam persekutuan akan memperlihatkan di mana yang pertamanya adalah Yang di-Pertuan Agong.
Kemudian yang kedua barulah Raja Permaisuri Agong. Kedudukan yang ketiga ialah Raja-Raja dan Pemangku Raja. Yang keempat ialah Yang di-Pertua bagi negeri-negeri. Dan yang kelima ialah bekas Raja Permaisuri Agong yang menerima saraan diraja daripada Kerajaan Persekutuan. Dan yang keenam ialah Perdana Menteri. Dan yang ketujuh ialah Timbalan Perdana Menteri. Kita lihat dahulu kuasa eksekutif. Di dalam kuasa eksekutif, peranannya ialah bertindak mengikut nasihat jemaah menteri. Jadi, Agong ni ataupun Yang di-Pertuan Agong ni bertindak mengikut nasihat jemaah menteri. Kemudian, yang keduanya, Yang di-Pertuan Agong akan melantik Perdana Menteri dan jemaah menteri. Jadi di sini, Yang di-Pertuan Agong ini akan melantik seorang ahli Dewan Rakyat yang pada budi bicara baginda mendapat kepercayaan sebilangan besar ahli Dewan Rakyat sebagai Perdana Menteri. Maka baginda akan melantik ahli Dewan Rakyat tersebut sebagai Perdana Menteri. Dan yang kedua, baginda juga dengan nasihat Perdana Menteri akan melantik menteri ataupun timbalan menteri daripada ahli Dewan Rakyat atau Dewan Negara. Jadi itu kita lihat yang kedua tadi, iaitu melantik Perdana Menteri dan jemaah menteri. Okey, yang ketiganya ialah pelantikan jawatan penting. Di sini kita lihat di mana baginda juga akan melantik. Begitulah guys, kekuasaan Yang di-Pertuan Agong di Malaysia. Ia memang berperan sebagai kepala negara. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.